Bersua kembali, Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi menasihatkan mana-mana calon yang bakal bertanding pada pilihan raya negeri di enam negeri akan datang mengelak perkara yang boleh membangkitkan kemarahan rakyat. Pengerusi Barisan Nasional yang juga Presiden UMNO ini berkata walaupun calon-calon berbeza pendapat dan pandangan politik, namun mereka perlu bertindak secara rasional ketika berkempen. Tambah beliau, masyarakat tidak seharusnya berpolitik sepanjang masa. Sebaliknya, politiking hanya boleh dilakukan apabila tibanya pilihan raya supaya tumpuan boleh diberikan kepada usaha membangunkan negara.